Hello. Ini bab 5, nisbah trigonometry. Okey, bab ini bab yang mudah. Perlu ada kalkulator di tepi anda. Okey. Untuk hari ini belum guna lagi kalkulator, tapi selepas ini kita akan sentiasa menggunakan kalkulator untuk bab ini. Okey, kita mula. Untuk bab ini, anda akan selalu nampak segitiga bersudut tegak. Jadi, kalau segitiga bersudut tegak saja, anda guna nisbah trigonometry ini. Okey, nisbah trigonometry. Jadi, mungkin anda ada di antara anda yang masih ingat tingkatan 1 dahulu, bab yang terakhir anda belajar Pythagoras Theorem, teori Pythagoras. Okey, bab itu berkaitan dengan bab ini. Jadi kalau tak ingat yang itu, perlu ingat semula lah. Okey, sama. Dua-dua diaplikasikan, digunakan dalam segitiga yang bersudut tegak. Okey, segitiga yang bersudut tegak. Selalunya kalau lukisan segitiga yang bersudut tegak, tunggu ada tanda ini, ada tanda kotak kecil di tepi. Okey? Sebelum kita mulakan, anda perlu tahu tiga ini. Hypotenuse. Pernah dengar perkataan hypotenuse? Okey. Hypotenuse ini sisi yang paling panjang. Okey, kalau kita nampak segitiga bersudut tegak, dia selalunya bertentangan dengan kotak kecil itu. Kalau kotak kecil sini, dia jauh dari kotak kecil. Okey, ini dinamakan hypotenuse. Okey, hypotenuse garis yang paling panjang, garis yang serong. Boleh? Hypotenuse. Selalunya tak perlu anda tulis hypotenuse. Untuk hypotenuse ini anda wakilkan dengan huruf H. Okey? Seterusnya, bayangkan anda X. Ada dua lagi sisi yang kita tak tahu nama kan? Satu, cikgu tukar warna. Satu yang ini. Yang lebih dekat, garis yang lebih dekat dengan, sisi yang lebih dekat dengan X ini, sisi bersebelahan. Okey, untuk sisi bersebelahan, anda guna huruf S. Untuk sisi yang jauh sekali, X di sini kan? Yang jauh sekali dengan dia. Yang jauh sini. Okey. Ini dinamakan sisi bertentangan. Sisi bertentangan, guna huruf T. Boleh? Anda ingat. Yang sengit itu yang paling panjang, hypotenuse. Yang dekat dengan X ini, sebelah dia S. Sisi bersebelahan S. Yang jauh sekali dari dari X, sisi bertentangan T. Boleh ingat? Okey, kita cuba lagi Cuba kalau kita tukar pula kedudukan dia. Sekarang apa beza gambar ini dengan gambar tadi Okey, gambar tadi X dia di sini. Okey, X di sini. Okey, gambar sekarang kita tengok Y pula. Y sini. Here. Boleh? Okey, masih sama. Garis yang jauh sekali dari kotak kecil. Kalau kotak kecil, kotak segi empat tepat itu kan, menunjukkan ini segitiga yang bersudut tegak. Garis yang paling jauh dengan, yang bertentangan dengan kotak kecil itu H, hypotenuse. Tak pandai eja hypotenuse, tak apa, you tulis H saja. Okey, H, sisi yang paling panjang, hypotenuse, sisi yang jauh sekali dari kotak kecil, hypotenuse. Senang mau tengok. Garis yang sengit itu hypotenuse, boleh? Okey, seterusnya. Y di sini Y di sini. Okey, ada dua sisi lagi. Kita tak tahu nama kan? Okey, kalau Y di sini, garis mana yang lebih dekat dengan dia?
Okey, garis ini, garis pink ini, ataupun garis hijau ini. Okey, anda di sini. Jadi, yang lebih dekat dengan dia, yang lebih dekat dengan Y, sini, sebelah S. Boleh? Garis pink itu lebih dekat dari Y, jadi kita letak S untuk bersebelahan. Boleh ke? Untuk garis yang lebih jauh dari dia, okey, sisi yang bertentangan ini yang jauh dari Y. Okey, ini kita letak T untuk bertentangan. Okey? 3 je. Hypotenuse itu. Hypotenuse saya rasa tak ada pelajar yang silap lah. Sebab dia senang nak lihat. Kita tengok dia sengit, hypotenuse. Kalau dia sengit, dia serong, dia paling panjang, hypotenuse. Okey? Yang S dengan T ini selalu pelajar keliru. Okey. S ini di sisi sebelah dia, yang dekat dengan dia. Kalau you di sini, S ini sebelah kamu. Jadi, dekatlah. Ini jauh sikit dari kamu, bertentangan. Okey? Jadi, yang ini T. S dengan T jangan keliru. Okey? Kalau sudah okey, kita buat latihan. Cuba. Okey. Jangan risau. Kita tulis H, T dengan S saja. Senang latihan ini. Anda boleh salin dalam buku tulis. Supaya buku tulis kamu itu tak terguna. Bukan tidak terguna. Okey. Maksudnya you ada guna lah buku tulis kamu. Okey. Lukis besar-besar. Okey. Bayangkan anda berada di sini. P untuk kamu. Peter, you are here. Okey. Antara 3 sisi ni, sisi yang manakah paling panjang? Sisi yang panjang, sisi yang sengit. Okey? Itu paling senang kita nak tentukan. Okey? Jadi, sisi yang paling panjang sini. Hypotenuse. Boleh? Nampaklah. Kalau tak nampak, you ukur. Inilah paling panjang kan? Sisi yang paling panjang ataupun sisi yang sengit ini, tulis sebagai H. Betul semua? Sekarang ini ada dua sisi lagi kita perlu tentukan. Satu yang baring sini. Warna purple. Another one. Warna green. Okay. You are here. Sisi mana yang lebih dekat dengan dia? Yang sebelah dia. Okay. Warna purple. Jadi, sebelah S. Boleh? Sisi yang jauh dengan dia bertentangan. Okay? Warna green itu lebih jauh dari orang itu kan. Jadi, ini T. Betul? Dapat betul? Okay? THS dari sini. Bertentangan, hypotenuse, bersebelahan. Kalau you rajin, you boleh tulis sisi bertentangan. Hypotenuse. Sisi bersebelahan. Okay, next. This one. Sekarang, kedudukan you sudah berubah. You sudah berada di sini. Ada nampak? Q. Okay, you are here. This is you. Okay. Kalau tengok yang ini, yang tidak berubah, yang kita tengok pun sudah tahu mana satu lebih sisi yang sengit kan? Sisi yang sengit, sisi yang paling panjang, sisi yang berjauhan dengan kotak kecil. Kotak kecil sini, sisi yang jauh dengan dia yang sengit ini. Masih sama macam tadi kan? Jadi H itu tidak berubah. Okay, untuk kali ini, masih sama. Warna purple sini. Warna green sini. Okey, untuk kali ini, ada beza sikit lah. Kita tengok siapa, garis mana yang lebih dekat dengan
budak perempuan cantik itu. Garis purple, garis hijau. Garis hijau lebih dekat sekarang. Kan? Garis hijau di tepi budak itu. Okey? Garis hijau di tepi dia, di sisi. Jadi, ini sisi bersebelahan. Okey? Bersebelah-sebelah dia. Okey, garis purple lebih jauh. Okey? Jadi, garis purple itu sisi bertentangan. Bertentangan. Bersebelahan. Dia tahu bersebelahan. Sekarang ini tak ada orang sebelah anda. Kalau di sekolah, kalau anda di sekolah, cikgu akan cakap lah. Sekarang ini bincang dengan rakan di sebelah kamu. Bincang soalan ini bersama. Macam itulah. Kalau bertentangan, itu jauh sikit. Okey? Duduk jauh sikit. Last. Untuk yang ini, bukan. Untuk yang ini last sekali. Adalah dia sengit sikit kan. Sekarang you are here. You are here. R. You are R for Robert. Anda di sini. Okay. Antara tiga sisi ini, di manakah hypotenuse? Okay. Sekarang anda akan kata, ini sengit, ini pun sengit. Mana satu? Jadi, untuk kes ini, you cuba tengok yang jauh dengan kotak kecil. Ini sebenarnya hypotenuse. Okey? Yang bertentangan dengan kotak kecil. Ataupun you guna pembaris, you ukur tiga-tiga sisi. Ni tengok mana satu lebih panjang. Okey? Kalau you ukur sisi, kan segitiga ada 3 sisi. Okey? Kalau you ukur, you akan dapat yang H ini paling panjang. Jadi dia hypotenuse. Kalau sudah tahu hypotenuse, yang lain senang sikit. Okey, masih guna warna tadi ya. Warna purple is here. The next one, green is here. Okay. Sekarang, budak di sini. Okay. Robert di sini. Garis mana yang lebih dekat dengan Robert? Okay. Garis warna purple. Kalau garis warna purple sebelah dia. Sebelah S. Boleh? Okay. Garis yang jauh dengan dia, warna green. Kan? Yang warna purple itu, garis warna purple itu atas kepala dia. Bolehlah dia sentuh garis purple itu kan. Tapi garis hijau itu jauh bertentangan dengan huruf R tadi. Sudut R tadi. Okey. Jadi, tengok ada latihan ke? Ada. Okey. Latihan 5.1a. Muka surat 109. Okey, cuba jawab soalan ini ke dalam buku tulis. Salin ke dalam buku tulis anda. Okey, salin kecil-kecil pun tak apa. Dapat cikgu besarkan dia. Dah dapat. Okey. Kita cuba satu soalan boleh? Sudut. Ni lain sikit Okey, kita mula dengan segitiga yang warna oranye itu dulu, warna peach itu dulu. Okey, dia kata segitiga PQR. Okey, sudut QPR dulu. QPR. Jadi orang berdiri di mana? QPR sini. Okey, jadi anda berada di sini. Kalau anda berada di sini, hypotenuse dia di mana? Cikgu cuba besarkan dia. Adik. Okey. Okey. Anda berada di sini. Okey, hypotenuse dia masih sama. Kita tengok hypotenuse dia memang PR. Okey. Sisi yang bertentangan, yang jauh dengan bintik merah ini. Okey, yang jauh dengan dia QR. Okey, boleh? Kan dia di sini. Ada 2. This is purple. This is green. Nampak Yang jauh dengan bintik merah itu QR.
Jadi jawapan ini QR. Boleh? Sisi bersebelahan, sisi yang dekat dengan dia, PQ. Boleh? Teruskan. Teruskan sampai habis. Lepas tu semak jawapan sendiri. Jawapan ada belakang buku teks. Okey? Tidak susah, sangat senang ini. Okey? Tapi jangan keliru. Jangan keliru dengan sisi yang bersebelahan dengan sisi yang bertentangan. Hipotenus senang. Okey? Selamat mencuba.